Chang Peng Soon dan juga Goh Liu Ying, saya ingin mengetahui apa perasaan Ahmad sebab Ahmad memang dari dulu memberi keyakinan kepada mereka dan mereka dah kat belakang. Ahmad! Ini dia Chang Peng Soon dan juga Goh Liu Ying. Mereka menghadir dekat pingat Perak. Apa lagi yang boleh saya katakan? Malaysia, inilah wira-wira anda. Chang Peng Soon dan juga Goh Liu Ying. Berat gila media ni. Tahniah, tahniah Azizul, anda ialah pelumba pertama di Malaysia yang melakukan kejayaan seperti ini. Kami semua bangga dengan anda Azizul. Set Datuk, mungkin Datuk boleh kongsikan apa yang terjadi Datuk? Untuk saya memang first set Lindan akan masuk yang akan cepat. Saya akan ikut dia speed. Dari Malaysia, wira-wirawati Malaysia, tahniah diucapkan untuk Pandalela Rinong Chong Jung Hong, terima kasih kerana menggembirakan jutaan penduduk peminat rakyat di Malaysia. Malaysia, ini ialah pingat Perak untuk Malaysia. Kehilangan pasport di Amsterdam, pulang semula ke Kuala Lumpur, penerbangan balik semula dan lebih kurang 66 jam berjalan ataupun terbang bersendirian. Akhirnya badminton, sukan yang paling anda sayangi, memberikan anda satu keceriaan kepuasan di Rio, Ahmad. Sebab saya hanya mahu melihat Datuk Lee Chong Wei berada di pentas final. Saya cukup percaya dia mampu untuk kembali ke pentas final. Itu yang mendukung harapan saya, Hafizal. Maafkan saya. Cabaran saya cukup kecil jika nak dibandingkan dengan mereka. Goh Liu Ying, Chan Peng Soon, Tan Wee Kiong dan juga Goh Wisham serta Datuk Lee Chong Wei. Menakjubkan. Itu yang boleh saya simpulkan, Hafizal. Mereka lah semangat saya untuk membawakan harapan mereka kepada anak rakyat Malaysia. Mungkin ini sedikit bersifat peribadi, tapi itulah hakikatnya, Hafizal.